sampai ni. Kita terkejut. Hari ni kita pun sampai ni. Masya-Allah tabarakallah. Nak jumpa, nak jumpa, nak jumpa. Itulah dia. Majlis. Tak apalah, yang penting silaturahim. Silaturahim. Yang penting kita hati-hati. Terima kasih. Yelah. Happy belated birthday, Datuk Nora. Happy belated birthday, Datuk Nora. Happy belated birthday, Datuk. Happy belated birthday, Datuk Nora. Terima kasih, Datuk Zila. Dia ada lain sini. Dia ada lain, dia ada.